Ustaz Mihdhar, boleh ceritakan macam mana anda didik anak tentang macam mana adab-adab masuk bilik air, adab-adab keluar bilik air? Okay, first sekali, sebelum nak nak ajar dalam bilik air tu, kita nak kena kasih dia tahu dulu. Satu, kasih dia tahu dulu yang ini kotor, ni tak kotor. Jadi senang cerita, budak tu mesti dah di-train memayis ni lah. Kan? Ataupun yang sudah memayis, lagi mudah lah kita nak ajar. Tu satu. Yang kedua, selalu kata jangan tinggalkan baju kotor dekat dalam toilet tu, kita start dengan tu dulu. Biasanya kita start dekat, macam kalau masuk toilet, baju kotor taruh dalam bakul. Lepas tu baru masuk bab najis pula. Just because kita nak ajar dia benda tu kotor, jadi jangan ada dalam toilet. Nanti dia akan nanti anak akan start tanya tau. Anak ni kan menyibuk kan, kadang kepo kan. Betul. Betul lah. Nanti dia tanya lah, kenapa ni baju je, bukannya air kencing? Baju tak kena kencing pun, pasal tak kotor dah, tak ada najis dah, dia tak boleh ada dalam toilet, kita tukar pula. Twist lah. Paling important sekali kita ajar, siapa dah qada hajat jangan lupa flush, siapa tak flush kena denda. Kita ulama pula, mereka mengajarkan supaya didik taharah, macam saya cakap tadi, belajar taharah, ajar anak-anak taharah dan sebagainya, itu memang kena buat lah. Tapi benda-benda kecil ni yang untuk trigger pada mereka cenderung sentiasa memelihara taharahnya. Cenderung supaya tu supaya berbuat, melaksanakan apa yang dia belajar tu. Tu nak kena mula daripada benda-benda kecil lah.